Itu jurulatih Laos, Michael Wiss, akui pasukannya perlu berwaspada ancaman Harimau Melaya biarpun tuan rumah beraksi tanpa beberapa bintang utama. Jelas beliau Malaysia merupakan pasukan berkualiti dan kebanyakan pemainnya memiliki kepantasan dan kawalan bola yang baik sekaligus mampu memberi ancaman kepada pasukannya. Dalam sidang media sebelum ini, jurulatih kelahiran Jerman itu turut membayangkan pasukannya mungkin memilih untuk bermain secara bertahan selepas kalah teruk 0-6 kepada juara dua kali Vietnam dalam perlawanan pembukaan kumpulan itu Rabu lepas. Ketika ini, Vietnam berada di tangga teratas kumpulan B dengan kelebihan jaringan selepas berkongsi 3 mata dengan Malaysia yang menghuni kedudukan kedua. Baik, kita beralih ke sukan hoki.